telescopic long range. Yan. Ayo deh dia. Ini ina bubuk dah, bubuk mah. Nah, ayo deh, dah ayo deh dia. Nasi lalu ada gula sebatu nasi lalu pak. Tama. Ulah menjun dia. Lah menjun dia. Semincon nama nak. Semincon nama menjun nak nasi lalu nak. Oh. Ayo nak. Ini air jadi dah. Yan. Itaklog doon siya. Itaklog. Umaukap ngayon niya alin ang box. Wala sila nung meron. Itaklog lang siya.